Okay. Kita akan mula kita buat kita buat. Ini. Okay, kita convert movie clip. Bagi movie clip. Okay. Convert pada movie clip 8. Okay, jadi kita dah klik ni. Di sini kita buat animasi dia. Ya. Di background ni kita boleh kita transparentkan lah supaya dia nampak. Ni kita buat animasi, contoh kita nak buat sini. Jadi bila kita start je, kita punya animasi ni, bila kita start je dia ni, dia akan ada, dan bila kita klik ni, dia akan quit kita punya ni lah. Bila kita klik, bila kita tekan control enter, kita akan dapat ni lah. Recover OS underscore view. Okay, kita akan dapat ni lah kan. Jadi jadi kita boleh tergerak kat situ je lah doktor. Ya, tempat kita gerak tu kan. Jadi kat sini kita boleh, kat sini kita buat satu, kita boleh kita klik kat sini, kita bagi nama lah ni kan. Contohnya ni sini apa, bagi nama kat sini dekat notis ni, contohnya help sini kan. Bila kita klik kat help ni, kita nak dia hide. Jadi kita buka ni, contohnya kita klik to hide. Kalau kita buka ni, contohnya ni dekat action ni, camera navigation, klik tu 3D to action, klik to hide, klik to hide objek ni. Jadi bila kita tesin, bila kita ambil, bila dia klik, dia akan hide objek lah. Apa sebenarnya, apa yang kita nak hide ni sebenarnya ni? Kita nak label false. Okay, kenapa dia tak ni? Sebab kita OS underscore view container. Sebab kita tak stop macam ni. Kita tak stop ni. Ini kan. Okay, action, timeline, stop at the frame. Okay, dia scene. Kita akan start, kita akan dapat, kita akan play ni. Kalau kita klik, dia akan hilang lah. Okay. Kalau kita nak play balik, kita klik dekat sini lah. Kita buat satu button, button help. Contohnya button okay. Jadi kita buat button hub kat sini. Biasa orang gunakan tanda soal kan? Guna. Tanda soal. Jadi kita gunakan tanda soal ni, kita ni lah
Bila kita klik kat dalam soal ni, dia akan show balik lah. Kita, ini kita boleh letak dekat mana-mana kita punya ni lah, kita punya scene kan. Okay, ni okay. Jadi bila kita klik kat sini, kita nak supaya dia kita nak show object. Click to show object. Ni kita ambil yang ini pun tak apa. Sekarang ni kita nak true lah ni kan, true. Tapi yang kita nak paparkan, kita nak paparkan help tadi kan. Okay. Ni help. Ini okay. Kalau kita contohnya kita okay, kalau kita start dengan hari tu, kita kalau kita klik dia skip kan, kalau kita nak main balik ini dia akan ada lagi dia. Ah, kalau katakan sampai hujung, sampai hujung patut dia berhenti kan. Kita letak kat hujung sini, kat hujung movie clip ni. Kat hujung sini kita letak dia. Kita boleh buat sini blank keyframe ni lah. Blank keyframe. Ataupun kita boleh letak dekat depan ni pun kita boleh letak. Kita kosongkan boleh kat sini. Kalau kita letak blank keyframe kat sini, okay, kalau dia main, dia akan berhenti kat sini. Okay, berhenti kat sini. Kita letak blank keyframe sini. Okay, dia akan berhenti sini. Jadi kat sini kita kena buat action kat sini. Tak stop sini kan. Stop. Stop. Kalau kita play sini, kalau kata yang dia ni habis, dia akan berhenti lah. Kalau kita nak ni, bila ni kita tak play ni, kita kena hide. Kita kena show dengan ini coding ni, ni untuk ni kita kena show dengan kita kena go to and play satu lah. Okay. Kita help tadi kita boleh klik button help tu kan, yang tuan soal tu visible ni. Lepas tu kat tepi sini kita nak dia patah balik ke go to. Okay, dah habis. Kat sini go to and play satu, jadi kan play satu play. Kat sini visible yang dia visible dan dia kan main balik lah. Kita test ni. Dia kan ada button help, dia kan berhenti tu. Kalau tak ada apa, jadi kalau dia nak main balik, dia klik sini. So, kalau kita nak buat skip pun boleh kat sini. Maksudnya kita bila kita klik kat sini dia skip. Kalau kita nak buat skip kat sini, bila kita klik button help, button help okay. Bila klik button help visible.
Mana kita dapat kan? Kalau dia klik button hub dia visible lah. Maksudnya dia skip kan. Kita klik sini dia akan skip kan. Itu je. Tak ada betul tak? Kodi sangat. Kodinya cuma ni. Boleh. Insya Allah.